Hello guys, Assalamualaikum. Welcome back to my channel. Hari ni Abang Iro nak cerita sikit tentang telefon pintar keluaran terbaru Xiaomi. Xiaomi akhirnya telah memperkenalkan Redmi Note 9S dalam satu acara pelancaran dalam talian baru-baru ini. Acara ini dilangsungkan serentak untuk pasaran Asia Tenggara dan antarabangsa apabila ia mengumumkan harga jualan untuk Malaysia, Singapura, Thailand dan dalam dolar Amerika. Cara jualan dan promosi berkaitan Redmi Note 9S akan mula dijual di Malaysia pada 27 Mac 2020 dalam dua jenis variasi, RAM 4GB storan 64GB berharga 799 manakala variasi RAM 6GB storan 128GB berharga RM899. Kapasiti bateri sebesar 5020 mAh yang menyokong pengecasan pantas 18W melalui USB-C. Menariknya, Xiaomi memberi kepala pengecasan 22.5W di dalam kotak.
Kamera belakangnya hadir 48 megapiksel f1.79 kamera utama, kamera ultra lebar 8 megapiksel f2.2 serta kamera pengesan kedalaman 2 megapiksel. Perbezaannya pada kamera makro kini dengan sensor 5 megapiksel f2.4. Ia juga berupaya merakam video 4K dan boleh merakam video super gerak perlahan 960 fps. Kamera hadapan dinaikkan taraf menggunakan sensor 16 megapiksel 2.48 dan terletak di dalam lubang di atas skrin.